sedap ni korang. Buat sendiri. So, sekarang kita first menu nak makan nasi ayam ni. Jom kita try. This is our third menu. Chip and chip yang kedua iaitu kentang. Simple tapi okey lah. Okay, this is my favorite food bila datang dekat Old Town ni. Kita ada brown meat. Brown meat ni macam-macam ada. Sayur kangkung ada, ada udang, ada fish ball, ada fish cake, ada telur, ada mi, ada toge, and it feels so delicious. You can see ni. Kita try dia punya. Dan dia akan bagi sambal.